for random variable, okay? So the mean or the expectation, okay, is denoted as EX. Sama je kan? Discrete pun sama kita pakai EX kan? Okay, awak ni baru tengok ke? Baru nampak ke? Kita dah belajarkan dalam discrete kan? Tak? Tak ke dah? Dah, dalam discrete dah belajar. Sekarang ni kita nak belajar dah sebagai continuous pula. So kalau untuk continuous, EX-nya masih lagi refer kepada mean. Okay? Bezanya kalau CRV, continuous random variable, kita kena integrate kan? So nak integrate siapa? Integrate. So EX kita adalah bila mana kita integrate daripada A ke B. A ke B ni ambillah interval masing-masing daripada soalan yang diberi. Kalau dia minta X, EX, maka X lah yang awak kena kali dengan PDF. F kecil adalah PDF kali dengan F kecil EX. Kalau nak cari EX squared, agak-agak nak kena kali dengan siapa? X squared. Ni X, maka kalilah dengan X. So kalau X squared, perlu kali dengan X squared. FX, DX. Itu je. Okay? So, formula variant masih lagi sama. Okay, kalau EGX, kalau EGX, kali dengan GX. Ikutlah apa yang dikandung olehnya. Okay, apa yang dalam kurungan tu, okay, darab dengan benda tu. Okay, in particular kalau for GX, kena cari EX square. Kenapa EX square kena cari? Bila mana soalan tu minta variant. So, maknanya perlulah EX square kan? Okay, so setiap masa kalau soalan minta variant, pertama cari EX. Kedua cari EX square. Lepas ni nanti masuk dalam formula variant. Okay. Formula variant adalah ni. EX square tolak mean square. Highlight. Okay. Formula variant sama je nak. Formula variant untuk apa? Discrete dengan continuous. Sama. Sama. Okay. Cumanya ini X square, yang ini mean square. So EX square tolak mean square. So kalau standard deviation, setkanlah variance kamu. Okay, dah. Property sama macam discrete random variable. Okay, property continuous sama dengan property discrete. Agak-agak macam pernah belajar tak? Pernah belajar tak EX square plus B ni? Dia adalah A of EX plus minus B kan? Tak pernah belajar? Tak pernah belajar, cikgu bangun keluar tu daripada kuliah ni. Kan? Kalau variant EX, A square kan? Bawa keluar kan? So kalau tak pernah belajar tu maksudnya masa saya mengajar diskrit tu saya cakap sorang-sorang lah tu. Okay. So, saya tak nak apa? Ulang balik property macam mana saya derive ni. Semua saya ada ajar kan? Saya ajar derive. Saya buktikan. So agak-agak kalau rasa macam hari ni baru duk tengok apa benda lah kat depan tu. Masa tak pernah belajar je. Sahlah tu. Masa saya bincang mean dengan variant diskrit tu tak mai kuliah. Ataupun video saya langsung tak tengok-tengok lagi. Okay. So since dah ajar, so moving on. Okay. So teruslah soalan. Okay. So example one, diberi PDF, cari mean, cari variant, cari mean of 3 minus 7x using the property.
Okey? Ha, lepas ni awak salin je. Okey? Cikgu tak payah mengajar dah. Sebab benda dah ajar dah. So variant of negative 5x. Ni semua pakai property lah. So pertama sekali dia minta EX kan? So EX adalah apa? Integrate siapa ke siapa? Negatif 1 ke 0 tambah 0 ke 1. Dan setiap function tu kenalah X kali 1 over 5, X kali fungsi yang kedua 1 over 5 plus 6 over 5 dx. Dx. Okay. Itulah dia. Okay. So salin interval masing-masing. Kepala X ni memang setiap masa mesti kena darab dengan X. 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 X tu kali dengan setiap function bagi setiap interval. Okay. Setiap function bagi setiap interval. Lepas tu Allah hai. 1/5 ni constant bawa keluar. Integrate X je pun. Ni integrate, integrate. Jangan nak confuse integrate, differentiate. Ha, sekejap lagi mulalah jadi macam-macam. Integrate, dia differentiate, differentiate, dia integrate. Ha, so kalau integrate X jadi apa? Kosong. X silap. Integrate X jadi apa? Satu. Ha, contoh cikgu tak betul. Ha, okay. So integrate X jadi X square over 2. Tak tiba-tiba integrate X jadi satu. Dia pergi differentiate. Ha, okay. Ada je. UPS berapa? Entahlah itu. UPS satu kan? Ha, okay. So jadi X square over 2. Okay. So ni pun samalah. Bawa keluar 1/5. So tinggallah X square over 2. So it's X square over 3. Okay. So saya kata benda ni mudah. Integrate je. Dan integrate pun benda yang simple-simple. Constant dengan linear dengan kuadratik je. Okay. Tu yang cikgu kata lepasnya bersalin je. Makanya salin lah jawapannya. Okay. Betul apanya? Cik rasa seorang ke apa tu? Okay, dah habis? Belum. Yang kedua dia minta varian kan? Okay, kalau dia minta varian, nak tak nak, kebetulan EX memang dah ada kan? Nak tak nak kena cari apa dulu? Seterusnya, lepas cari EX kena cari apa? Formula varian apa? EX square tolak EX square. So nak tak nak kena cari EX square pula lepas tu. Okay, soalan tak minta tapi kena juga cari sebab kita perlu varian. Kita perlukannya untuk ganti masuk dalam formula varian. Okay. So kalau X square apa beza dia? Ni X square kan? Square? Square je lah. Itu je beza dia. Okay? Okay? So this is the only difference. Kalau square, square, square. Okay? Lepas tu integrate lah macam biasa lah. Cikgu tekan je lah slide lah. Seronok mengajar tekan-tekan ni. Ha, next. Ha, dah dapat jawapan. Ha. Okay, awak kalau langkah ni perlu tunjuk. Langkah awak ganti masuk satu langkah ni perlu tunjuk. Ni langkah integrate mestilah. Ha, ni tak payah. Lepas tu kamu boleh bagi calculator tu kerja. Ha, okay. Integrate X. X cube over 3. Integrate X square, X cube over 3. Integrate X, X to the power of I. Oh. Ha, ni jaga-jaga ni. Ni, kalau kita faktor keluar 1/5, jadi apa? X square tambah X cube per 5. Tu yang dia jadi X power 4 ni.
Mana? Ah, 6, 6, 6. 6x cube over 5. Eh, tak ada 5 sebab dapat faktor keluar dah. Okey, tak ada 5 dapat faktor keluar dah. Okey, so jadi 6x cube. Okey. Lepas tu yang hasilnya bila dah integrate jadi x cube over 3 dengan 6x 4 over 4. Integrate macam mana? Kuasa tambah 1 per dengan yang pun lupa dah kan integrate apa semua. Ha, itulah habis integrate, differentiate semua lupa dah. Padahal basic je kan? Benda yang simple-simple je nak. Okay. Okay, moving on. Dah ada EX, dah ada EX square. Bolehlah ganti masuk dalam formula varian. Dah salin? Cikgu dah mula ngantuk ni. Sebab benda simple sangat kan? Okay, tak ada konsep. Sekadar macam ni je. Okay. Okay, so gantilah masuk EX square tadi. Yang ini jangan lupa, dia adalah mean square. Mean square. So mean tadi kita dapat 2 over 5 kan? Squarekan mean kita. Squarekan mean kita. Okay. Okay, next, mean of 3 tolak 7x. Pakai property? Pakai property macam mana? Buka kurungan dulu. E3 tolak 7 tu boleh buat keluar. 7 kali EX. E3 sama dengan apa? 3 E over constant is equals to constant. Tolak 7 kali EX berapa? 2/5. So dapat jawapan dia 1/5. Ni semua pakai property tau. Pakai property sahaja. Ngantuk dah cikgu kat depan ni. Cepat. Boring dah ni. Okay. Okay, so next. Variant of negative 5x jadi apa? Negative 5 square. Ingat untuk variant bawa keluar constant. Constant tu kena square. Kali variant x. So negative 5 square. 25. Variant x? 41 over 150. And the answer is 41 over 6. Last example. Find k, calculate ex, variant k. Dah? K. Okay, yang diberi ni adalah continuous random variable. So kalau dia continuous random variable, tiba-tiba soalan minta find k, maka obviously pakai hukum integrationnya mesti sama dengan 1. Kalau dia adalah PDF, summationnya mesti sama dengan 1. Okay, so yang ni kita dah tahu dari CRB. So mestilah hasil integrationnya sama dengan 1. So integrate lah, samakan dengan 1. Jadikan K sebagai subjek. So yang ni coincidentally K ni constant, bawa keluar. So jadilah K. Integrate 2 minus X square. 2 minus X cube. Over with what? 3? Dah. Negative 1. Ni berapa ramai lah yang nak tertinggal negative 1 ni. Majoriti nak tertinggal negative 1.
Merujuk kepada apa? A, negative 1. Coefficient of term X kan? Berkaitan dengan coefficient of term X tu. So, memanglah integration tak masuk dalam apa? PSPM. Tapi basic integration tu pun kalau tak tahu memang jenuh lah. Okay, basic ini tambah tolak erti lagi kan? Haa kan? Nah, macam tu jugalah tambah tolak darab bahagi. So, basic integration, basic differentiation tu perlu tahu. Okay? Yang tak masuknya technique of integration, substitution, by part, partial fraction, benda-benda tu yang tak masuk. Basic integration, basic differentiation dalam topik random ni, itulah pengujiannya. Okay? So, sama dengan 1 from 0 to 2. Okay? Lepas tu, nanti masuklah macam biasa cari K. Dah? Dah, okey. Lepas tu cari EX. So EX. EX. X yang kali dengan apa fungsi dia? Okey, tadi berapa? 3/8. Okey, so 3/8. Jangan lupa kali dengan X. Okey. So awak hanya boleh bawa keluar 3/8. Apa yang nak dibuat dengan X dengan 2 tolak X square ni? Yang tinggal X dengan kurungan 2 tolak X square ni nak buat apa? Macam nak integrate? Pakai by part ke? Kembang. Ha, tu basic integration. Kembang dulu 2 tolak X square tu. Jangan nak tunjuk teror pergi integrate terus pula. Simplify dulu. Kan saya kata tadi basic integration apa? Boleh integrate direct, integrate. Tak boleh simplify, kan? So, kembang dulu. Okay, kembang dulu. Lepas kembang, kembang pula masuk dalam. Tengok dah. Okay, dah ready dah untuk integrate. Integrate lah masing-masing. Asing-asing. Lepas tu, evaluate lah nilai kan. Okay, takat langkah ni lepas tu boleh terus sini dah, tak ada masalah. Okay. Okay, so next nak cari, dia minta variant kan? So kalau variant nak tak nak kena cari apa dulu? EX square. So kalau EX square, X square kali dengan X square. Sama macam tadi, kembang dulu. Dah ready kembang habis, simplify semua. Integrate asing-asing. Evaluate. Dapat jawapan. Seronok ngajak macam ni, tekan-tekan-tekan je ya. Okay, buat benda mudah bolehlah. Okay. Ni kalau keluar ni dalam exam, bukan kalau keluar memang nak keluar lah kan. Kalau tak keluar ni nak keluar apa? Betul tak? Kan random variable paling banyak markah dalam PSPM kan? Haa, dia nak tanya apa? Benda-benda ni lah dia nak tanya. Okay, kalau tak tanya benda ni, apa benda yang sampai 30% dia nak tanya from topic random tu? Okay, it's testing lah. Okay.
Okay, so variant masuk je lah EX square tolak EX mean square. Mean square. Finally, C. Ya. Yeah. Kenapa tiba-tiba negatif kat mana? La ilaha illallah. Tiba-tiba ada negatif ya? Tak apa, positif kan dia. Delete dia. Nak delete, saya nak kena keluar, tak payahlah. Okay. Tu. Typing error lah tu. Copy paste error. Okay, last one. Ada satu lagi lah C dia simpan habis dah semua. Last kali C tu. Ha, habis dah ni. Dah. Eh? Okay, C. Dia minta EY. Dah pula. Tadi dah cari EX. Tiba-tiba dia minta EY dah pula. Siapa pula Y ni? Tak apa. Dia dah bagi tahu dah Y tu siapa. Y tu adalah 3X tolak 5. So nak buat apa dengan Y ni? Gantilah Y yang dia bagi dalam ni. Okay. So dia jadi apa? E of 3X tolak 5. Ha, lepas tu buat pakai property macam biasa lah. Jadi 3EX tolak E5. 3EX tadi berapa min? 1 per 2. E5? 5. Ha, dah. Jawapannya negatif 22 per 25. Okay. Ni the very last, the very last. Okay. The very last, that is variant of Y. Pula dah tadi. Ni, jangan P minta EY, P integrate pula dah. Mana ada function yang tahu. Sekejap lagi P apa ganti masuk. Function Y ni P integrate pula. No. Ni semua terus sub masuk dan pakai property saja. So kalau variant Y jadi variant of 3X tolak 5. Okay. So kalau variant, bawa keluar 3 jadi apa? 3 square. Variant X tolak. Seluruh mana mandai tu. Tak ada hukum tu. Suka hati dia je. Tolak kosong. Variant over constant is 0. 9 variant X. Variant X tadi jawapan dia berapa? 3 per 20. Ha, tolak kosong. Ingat, E of constant is that constant. Variant of constant is 0. Okay, itu hukum dia tu. Okay, ha, so jawapannya adalah 27 over 20. So E of A is A. Variant A is 0. Okay, thank you, class.